sekali. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Tengok ayat pertama. Idza jaa nasrullahi wal fathu. Jadi kita ada waktu perkataan itu, kita boleh bagikan kita ada idza jaa nasru Allahi wa al fathu. Okey. Jadi kita ada idza ni. Idza ialah apa? Idza adalah apabila. Apabila dia bergantung pada waktu kan. Dia merujuk pada waktu apabila. Itu waktu dia panggil tu zaraf zaman, zaraf waktu. Idza tu apabila. Istilahnya zaraf lah. Tapi kita tahu idza ni apabila. Jaa apa ni? Jaa. Isim ke fi'il? Jaa. Fi'il. Fi'il apa tu? Madi. Madi kan jaa. Jadi telah datang. Maksudnya telah datang. Okey, lepas tu kita ada nasru. Nasru apa maknanya? Nasru. Nasrun. Nasi. Apa nasru? Nasru asal dia nasrun dengan tanwin. Nasrun adalah pertolongan. Itu kata nasir, nasir. Nun alif nasir. Kalau mansur yang ditolong tu isim pasif. Isim maf'ul dengan isim fa'il. Nasrun dia ada masdar, dia ada jadi pertolongan. Tetapi kenapa dia tak ada tanwin? Dia tak ada alif lam tapi tak ada tanwin. Kan isim kalau tak ada alif lam dia ada tanwin, patut nasrun. Tapi kerana dia bergabung dengan Allah, Allah baris bawah. Jadi adalah apa hubungan dia antara nasrun dengan Allah? Mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih. Jadi mudhaf ilaih dia satu makna, pertolongan Allah. Okey, bila kita ada mula ayat dengan jaa idza ni sebab dia zaraf zaman, jadi dia apabila dia tak beri kesan apalah, dia tak menunjukkan dia jumlah ismiah ke jumlah fi'liah, walaupun dia itu isim tapi tak ada jaa fil madi, jaa fil madi, jadi telah datang. Jadi siapa yang telah datang? Kita ada nasru dalam keadaan rafa. Nasru pertolongan, tapi nasru dengan Allah mudhaf ilaih. Jadi sebagai satu makna pertolongan Allah, dan nasru rafa dia adalah fa'il, pelaku pada. Jadi pertolongan Allah telah datang. Itu maksud dia. Jadi setiap fi'il mesti ada fa'il kan? Jadi bila ada isim dalam keadaan rafa muncul selepas fi'il, fi'il ni dikata kosong. Dia tak ada dhamir dalam dia. Dia tak boleh sebut dia telah datang. Kan bentuk asal dia telah datang. Tapi kerana ada isim dalam keadaan rafa yang muncul, badan fa'il dah muncul keluar, jadi dia punya dalam jaa ni tidak diterjemahkan dhamir, tak ada dhamir sebab dia kosong. Jadi kita hanya terjemah pertolongan Allah telah datang. Itu maksudnya. Okey. Lepas tu kita ada kataan kedua, lepas tu wa dan al-fathu. Apa maksud al-fathu? Apa guna akar dia? Fataha. Fatihah. Kan? Fatihah. Fatihah. Jadi Fatihah pembukaan. Al-Fathu pembukaan. Pembukaan atau kemenangan. Pembukaan kemenangan. Dan apa nahu Al-Fathu ni? Apa keadaan nahu dia? Apa keadaan nahu dia? Ha berbaris dhammah. Jadi dia adalah marfu' kan? Marfu'. Dia marfu' sebab dia juga adalah fa'il kepada jaa. Sebab wa ni bagi wa ataf. Maksudnya al-fathu ni
atau nasru. Dia ikut nasru. Dia ikut nasru. Maksudnya ada dua perkara yang datang. Pertama pertolongan Allah, kedua al-fathu, kemenangan. Jadi yang datang tu ada dua benda lah. Satu nasrullah, kita tahu sebab nasru dalam keadaan rafa' dan dalam mudhaf ilaih, satu makna. Kita anggap sebagai satu perkataan ni, nasrullah. Jadi nasrullahi telah datang dan al-fathu telah datang. Jadi terjemahan dia, apabila pertolongan Allah dan kemenangan telah datang. Itu. Okey, ada soalan? Ada soalan? Tak ada. Boleh saya sambung? Okey. Lepas tu kita ada ayat kedua. Wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Jadi ayat ni panjang sikit dan kita tengok dia ada dua fi'il. Pertama kita tengok waw dan. Ra'aita isim ke fi'il ni? Ra'aita. Fi'il. Fi'il. Tanya di belakang. Jadi fi'il apa? Fi'il mudhari'. Di belakang ta. Kalau fi'il mudhari' tanya di depan. Bil madhi. Jadi ra'aita apa makna dia? Terjemahan dia? Engkau, tak engkau kan anta, engkau telah apa? Engkau telah lihat. Ra'aya. Ra'aita engkau telah lihat. Ru'yan ra'aya engkau telah lihat. Engkau telah lihat. Ra hamzah. Okey. Lepas tu an-nasa. Isim ke fi'il? Isim. Isim. Sebab ada Alif lam. apa keadaan nahu dia? Nasab. Nasab. Kenapa dia nasab? Dari atas. Ya, kenapa dia baris atas buat nasab? Kenapa nasab baris atas? Tak ke mana lah. Itu saya nahu kurang lah Ustaz. Jadi apa hubungan dia dengan perkataan sebelumnya? Oh. Aduh. Dia jadi objek lah. Objek maf'ulun bihi. Maf'ulun bihi pada ra'aita. Oh. Jadi keterjemahan dia apa? Ra'aita, kami telah lihat kan? Engkau telah lihat, engkau anta. Engkau telah lihat an-nasa, manusia. Jadi yang dilihat tu yang engkau lihat tu manusia. Itu jadi anas jadi objek dia. Jadi jumlah ismiah lengkap ni. Kita ada fi'il, kita ada fa'il anta, kita an-nasa maf'ulun bih. Engkau telah lihat manusia. Dan kita ada yadkhuluna. Yadkhuluna adalah apa ni? Isim ke fi'il yadkhuluna? Yadkhuluna. Fi'il. Fi'il mudhari' kan ke mudhari'. Dia ada waw. Dia ada waw. Maksudnya dia plural. Plural. Ya masuk orang ketiga kan ya. Ya orang ketiga. Jadi mereka lah kan. Orang ketiga plural mereka kan. Mereka buat apa? Apa buat akar dia? Ulu. Lam. Dal khalam. Ada kholam. Wow, nan tambahan ya tambahan nak jumpa akar dah. Dakhol. Dukhul. Dakhala. Apa tu? Ingat? Berkata, mereka berkata. Tak, itu qalu. Dakhalu masuk. Masuk. Dakhala yadkhulu masuk. Jadi yadkhuluna mereka memasuki. Okey. Jadi kita ada fi'il ni fi'il. Jadi macam mana nak tengok ni? Jadi kita tengok ni pertama ni an-nasa yadkhulu. Yadkhulu an-nasa. Yadkhulu ni menjadi penjelasan kepada an-nasa. Maksudnya an-nasa yadkhulu dia boleh jadi hal lah, dia panggil hal. Maksud dia ceritakan tentang an-nasa. Maksud kita tengok wa ra'aitan nasa dan kamu lihat manusia. Mereka memasuki. Yang masuki ni manusia lah kan memasuki. Manusia tu memasuki.
Mereka masuk mana? Kita ada fi dalam dini agama. Allahi Allah. Allah. Kita lihat hubungan dini dengan Allah apa tu? Nampak? Mudafun ilaih. Mudah nilai kan? Dini berbaris bawah sebab di harfi akan pecah dan dia tak ada tanwin. Ya, dia tak ada tanwin dan Allah berbaris bawah. Jadi ini mudah nilai. Jadi agama Allah. Agama Allah. Jadi itu afwajan. Afwajan masuk berbondong-bondong, keadaan berbondong-bondong. Jadi afwajan. Kalau kita tahu mana yang berbondong-bondong? Agama Allah berbondong-bondong ke mereka masuk bondong-bondong? Mereka masuk bondong-bondong kan? Jadi afwajan ni dia terangkan tentang yang dulu. Jadi dia pun jadi objek. Maksudnya dia jelaskan sejak dulu. Ni orang kata dia hal. Jelaskan bagaimana mereka memasuki itu. Ada kata maf'ul mutlak lah, tapi istilah syadu tak payah kau. Ya, maksudnya bila kita ada ini fi'il dan kita ada fa'il dalam pelaku dia mereka, selepas dia semua tu dalam keadaan mansub baris atas, kecuali macam ni lah, dia ada haraf jar jadi baris bawah dan dia jadi mudhaf dia baris bawah. Kalau dia tak ada apa selain itu, dia akan berbaris atas. Dan kita tahu dia maf'ul mutlak ke, dia hal ke, maf'ul li ta'ajil ke, apa-apa tu, maksudnya tu yang membingungkan. Kita dah tahu dia akan masuk, itu makna afwajan, berbondong-bondong. Takkan berbondong-bondong cakap pasal agama Allah, berbondong-bondong cakap pada pasal perbuatan. Kan? Jadi kita tahu mereka memasuki dalam agama Allah dalam keadaan berbondong-bondong. Itu keadaan itu kata hal lah. Hal tu maksud cerita. Cerita hal. Ini panggil dul hal, dia ada hal. Dul hal dia itu yang memiliki cerita lah. Iaitu mereka. Fa'il kat sini. Itu banyak istilah kadang membingungkan. Jadi ingat tahu mereka memasuki. Bagaimana mereka memasuki? Ni afwajan. Mereka masuk mana? Dalam agama Allah. Ni. Fidirin. Dipanggil muta'alikon. Kalau tak ada muta'alikon. Yang berkaitan dengan perbuatan. Jadi fidirinillah. Dia ada haraf aja, dia tahu dia akan ini. Okey. Jadi orang kata itu dia masuk ini adalah ada dia punya maf'ul juga. Fidirinillah masuk ke dalam agama Allah. Boleh juga. Tapi kita tak payah risau sebab kita tahu masuk dalam agama Allah. Afwajan. Nanti dah mahir faham tu, kita istilah dia apa maksudnya. Awal-awal jangan nak faham nak apa istilah maf'ul ini, ada 6 bentuk maf'ul. Nanti itu nak hafal terlepas ini. Ini kita boleh faham tak? Kalau puan-puan baca boleh faham tak? Yadkhuluna fi dinil afwaja, boleh faham tak? Mereka memasuki dalam dinillah agama Allah afwaja. Afwaja ni bila fathah ni dia akan ceritakan tentang sama ada cara mereka masuki ataupun yang berlaku selepasnya tu. Ada maf'ul dia. Keadaan dia. Okey, ada soalan? Okey. Boleh faham? Jadi ada dua jumlah lah. Satu waraitan nasa, satu yadkhuluna fi dinil afwaja. Ini yang jumlah yadkhuluna fi dinil afwaja merupakan penjelasan tentang an-nasa. Jadi penjelasan pada an-nasa. An-nasa tu buat apa? Okay. Right. Lepas tu kita ada terakhir. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Ini pun ada tanda waqaf tu. Jadi fa ni fa maka. Tabbih ni apa? Fi'il ke isim? Dia habis dengan sukun. Fi'il apa tu? Kalau habis dengan sukun. Amar. Sabbih jadi sabbih. Subhanallah sabbih. Bertasbihlah. Kerana fi'il mudhari'nya yusabbihu. Dia buang ya, dari sukun boleh sebut jadi sabbih.
Okey, dan bertasbihlah. Ataupun menyucikanlah. Okey, terus kita ada bihamdi rabbika. Ini panjang. Bihamdi rabbika. Kita bi 1, hamdi 2, rabbi 3, ka 4. Okey, jadi bi ni kita tahu haraf jar. Kan? Masuk dengan. Hamdi satu perkataan. Sebab dia baris dia isim lah, baris bawah isdi. Dia baris bawah sebab dia ada haraf ba sebelumnya kan. Jadi hamdi maksudnya hamdi. Hamidal. Alhamdulillah. Sama kan puji. Dia puji ke pujian? Puji ke pujian? Pujian. Pujian. Sebab isim kan? Isim pujian lah. Kan? Okey. Lepas tu hamdi tak ada tanwin pula. Dia tak ada alif lam, tak ada tanwin. Dia harus mudhaf tu. Kalau dia tak ada tanwin, isim yang tak ada tanwin, tak ada alif lam tapi tak ada tanwin. Lepas tu sebagian isim lagi rabbi berbaris bawah. Jadi rabbi ni mudhaf ilaih pada hamdi. Jadi dua dah mudhaf lagi. Jadi dia punya ni pujian Tuhan. Pujian Tuhan. Dan rabbi dengan ka pun dalam keadaan mudhaf ilaih, Tuhan engkau. Jadi kita tahu kalau perkara dalam keadaan mudhaf ilaih dia makrifah, dia diketahui. Bihamdi rabbika, dengan pujian Tuhan engkau. Setengah terjemahan dia kata dengan memuji Tuhan engkau. Itu sebenarnya okey, maknanya tak tepat sebenarnya. Sebab dia tepatnya pujian Tuhan kau, pujian khusus, pujian yang Tuhan kau punya. Yang Tuhan ajar kau bagaimana nak puji dia. Antara dia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Bukan puji Allah bagus, Allah baik, Allah sayang kita. Itu puji juga. Tapi itu bukan pujian Tuhan kau yang Tuhan ajar. Itu maksud pujian Tuhan kau tu. Jadi maka bertasbihlah dengan pujian Tuhan kau. Dengan pujian yang khusus. Okey? Right. Ada soalan jumlah yang ni? Part kedua jumlah lain. Ada soalan? Okey. Okey Lepas tu kita ada wastaghfirhu. Ni dah cukup jumlah lengkap ni. Dia ada lepas tu istaghfirhu. Ni pun istaghfir pun fi'il amal. Dengan ni baris kasrah. Sukun. Istaghfir. Istaghfir. Cuma isim ini kita nak jelaskan apa makna dia. Akalnya ghafara ampun. Kita tahu sinta ialah mohon kan. Sinta cari atau mohon. Bila ada sinta. Nasta'inu mohon tolongan. Istaghfir mohon ampun. Jadi istaghfir ialah fil amal. Engkau mohon ampun. Engkau mohon ampun, istaghfir. Engkau mohon ampun kepadanya. Istaghfir engkau mohon ampun kepadanya. Jadi ni keadaan nasab, tapi daripada dhamir tak nampaklah. Tapi kalau tukar daripada Allah, kalau ni tukar pada Allah jadi istaghfirullah. Istaghfirullah. Tapi ini istaghfirhu lah. Jadi dan mohon ampunlah. Okey, tengok ni terjemahan dia. Maka tasbihlah engkau dengan pujian Tuhan engkau, pujian khusus Tuhan engkau, dan engkau mohon ampunlah kepadanya. Itu masuk terjemahan tu. Istaghfir. Ada soalan jumlah ni? Okey. Terus innahu kana tawwaba. Ini kita inna, kita ada kata. Kita ada bahasa inna dengan kata kan. Jadi kita tengok kata dulu. Inna maksudnya apa? Sesungguhnya. Dhamir. Maksudnya huwa, dia. Kana adalah kana. Kana ialah dia panggil fi'il naqis, fi'il kurang. Dia tak cukup fi'il. Macam dalam bahasa Inggeris, jadi kana ni was.
Was dengan were. Kalau kanu were. Ini was maksud dia tak panggil verb, dia panggil verb to be. Verb to be. Ini samalah fi'il naqis. Fi'il kurang. Jadi tawwaba. Tawwaba ialah taubat, tawwaba penerima taubat. Yang penerima taubat. Jadi kita ada berapa? Kita yang nak faham ayat ni, kita ada innahu. Jadi innahu, hu jadi isim inna. Hu jadi isim inna. Jadi innahu. Sesungguhnya dia. Jadi lepas isimnya khabar inna. Yang ni khabar inna. Kana taubat. Tapi khabar inna dalam bentuk isim kana, ada bentuk jumlah kana. Jadi dia kana dalam inna. Jadi pertama innahu isim inna. Jadi yang kedua tu jadi khabar inna. Khabar inna dalam bentuk kana. Jadi kana satu jumlah lain saja. Dia jumlah dalam jumlah lah. Jumlah kana dalam jumlah inna. Itu maksudnya. Jadi kana ni kita tahu kana dia adalah kana dia adalah fi'il naqis. Mana saya punya ni? Kita ada kana. Ada kana ni. Ada kana. Tawwaba. Kana ni jumlah sendirinya. Kana isim inna dan nasab. Isim dan nasab. Jadi tapi hu dia dhamir, tak nampaklah nasab dia. Dia innahu. Lepas tu khabar inna adalah kana tawbah. Khabar inna adalah marfu'. Dia kenapa tawabah dia nasab pula dengan fathah, dia bukan dengan dhammah? Sebab dia ada kana. Jadi kana jadi jumlah lain, jumlah tersendiri. Kana ni ada huwa dalam tu. Kana dalamnya ada huwa. Kana he was kana. Jadi kana ni ada huwa. Jadi isim kana ada dalam kana, huwa. Isim kana ada dalam kana. Jadi yang ini isim inna ada keluar hu. Jadi kana isim dia ada huwa dalam tu. Jadi dia adalah tawaba jadi khabar kana. Jadi tawaba ni khabar kana. Sebab kita ambil kira hanya jumlah kana saja. Jadi khabar kana adalah mansub. Isim inna adalah mansub, khabar kana adalah mansub. Kan? Terbalik kan? Jadi isim kana dalam ni ada marfu tapi dia ada huwa tak nampak. Jadi dia tak bincanglah. Kana ada huwa, tawaba khabar kana dalam keadaan mansub. Jadi kalau terjemah dia, sesungguhnya dia. Adapun dia maha penerima taubat. Bila kana was ni bukan maksudnya dia. Kana ni maksud kalau dalam bahasa kana walaupun di past tense bukanlah maksud tak dulu dia sekarang tidak, bukan, dia maksud satu kepastian. Kepastian. Kana tawab, adapun dia adalah maha penerima taubat. Itu bagaimana kita faham ayat. Dan dia dipecahkan kepada jumlah inna dan jumlah kana. Jumlah kana berada dalam jumlah inna. Okey, jadi innahu hu jadi isim inna, kana taubat jadi khabar kana. Lepas tu kita asingkan jumlah kana. Kita jumlah kana pula. Kana ada huwa sebagai isim kana, tawabah khabar kana. Sebab tu tawabah ni mansub pada khabar kana. Dia bukan khabar inna. Kana tawabah khabar inna. Jumlah ni kana tawabah dia khabar inna, tetapi tawabah dia khabar kana. Sebab dia terangkan. Boleh faham? Jadi dalam kadang di setengah ayat nanti kita jumpa ayat yang panjang ada macam gitu juga. Kana dalam inna. Jarang inna dalam kana. Lalu kana dalam inna. Tapi ada soalan? Okey.
Jadi kalau tak ada soalan, dah 10.41 pun, sebab kita pun start lewat 10 minit kan. Tapi kita ni 1 jam, Alhamdulillah. Jadi itu bagaimana kita, bila kita analisis satu ayat, kita pecahkan dulu perkataan-perkataan dan kita patut cari dia punya frasa. Khususnya mudah-mudah ilaih lah. Mudah-mudah ilaih. Nak tahu makna macam ni. Nasrullahi, pertolongan Allah. Apa tu Bidinillah, agama Allah. Hamdi Rabbika, pujian Tuhan engkau. Dalam keadaan mudah-mudah, kita akan tahu ni sebagai satu makna. Okey, itu yang kita perlu cari. Dan kalau kita ada fi'il, maka dia punya isim dan keadaan rafa, nasru dengan al-fatu menjadi fa'il kepada dia, pelaku. Bila dia dalam keadaan nasab, dia jadi objek, maf'ulun bi pada ra'aitan nasab. Kalau ya'khulu fi din ni afwajan jadi objek dia. Jadi maf'ul dia. Jadi maf'ul aja. Afwajan. Sama juga dengan ni fasabbi bihamdi rabbika, ini sebenarnya dia punya objek juga. Dia menjadi maf'ul kepada sabbi, tapi kita ada bi depan, maka nasab dia tak jadi nasab lah, jadi dalam ja semua. Sebab dia ada haraf ja, lepas tu dalam keadaan mudah-mudah filaih. Sebab ada bi. Kalau tak ada bi, dia harus hamda rabbika. Sebab ada bi jadi bihamdi rabbika. Sebab setengah fi'il dia perlukan haraf bi untuk lebih untuk apa? Untuk kaitkan. Okey? Ya, alhamdulillah. Ada soalan? Kita tangguhkan. Okey, jadi nanti bila dah belajar ni pelan-pelan, lepas tu nanti masuk latihan amali yang umum. Ada panjang, ayat panjang, tapi saya akan jelaskan dengan detail. Sama je, tak ada lari pada itu. Sama ada jumlah infial, jumlah fi'lah. Bila jumlah fi'lah, mana dia punya fa'il pelaku, mana dia punya objek. Kalau ada objek je lah. Kalau jumlah infial, mana mubtada', mana khabar. Kalau ada inna, dia akan isim inna jadi nasab, khabar inna jadi rafa'. Kalau ada kana, isim inna rafa', khabar kana nasab. Itu aja. Kita tu dia tak lari. Lepas tu mudah-mudah filaih. Bila kita dah biasakan, insya-Allah. Jadi kebanyakan ayat Quran macam tu, dia straightforward. Dia macam adalah yang khusus yang mungkin ada kompleks sikit, tapi tidak mustahil untuk selesaikan. Maksud kita kalau kita main kita akan tahu. Okey? Okey, kalau tak ada soalan, alhamdulillah, terima kasih banyak atas penglibatan. Dan insya-Allah kita jumpa pada Jumaat ni, dan kalau perlu lagi nanti mungkin kita akan bahas selepas hari haji lah. Okey, so wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Terima kasih Ustaz. Ustaz.